So first producer cakap, no, I want you like this. No, I want you to wear kebaya. No, I want you to. Tapi I lama-lama I moldkan dia lagi. Lagi masakkan dia lagi. Daripada first season tu, the first episode, I masakkan lagi. Masakkan lagi sampai dia orang macam memberi kepercayaan kepada I untuk create my own Madam Wong. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam raksasa manja. Aduh. Dah tahu ke? Dah tahu lah. Gelak tiba-tiba dapat live pula macam ni. Aduh. Tak sangka lah awak. Kita masuk awak punya channel. Rasa famous jap. Aduh. Terasa dihargai. Okey, hari ini kita bersama Datin. Itulah dia korang punya masalah ni kan. Selalu bagi title suka hati. Nanti kan kena saman kan, tak pasal-pasal. Bukan. Dia daripada masa I kahwin dengan my husband tu, daripada satu press letak dia sebagai datuk, semua orang start panggil Datin. Tak, sebenarnya dia bukan datuk. Dia Muhammad, Encik Muhammad Syazriq Din. Dia Encik Muhammad Syazriq Datuk Din. Okay. So bapak dia yang datuk dan bapak Dinas yang datuk. So kita orang bukan Datuk Datin. Okay. So selama berpuluh tahun ni salah faham ni? Ya. Yeah. Berpuluh tahun? Tak adalah berpuluh tahun. Baru yang berasa bila? Lima tahun lah. Itulah kita buat research sikit pun tengok Datin. Memang Datin. Tapi saya jenuh, saya selalu membetulkan korang-korang ni. Baru ada sikit. Tak apa, kita aminkan je. Tapi amin. Tak mengharapkan pun kan. Tapi kalau ada, Alhamdulillah. Kita orang numpang ke dia punya terpias kan? Kalau nak membayar tu tidak lah. Kan? Ya, kita kena berjasa. Betul. Baru dapat title tu, barulah betul untuk I lah, untuk I. If you want to give me the title, if I really deserve it, like giving back to the community ke apa benda kan. Sekarang pun Alhamdulillah kita banyak buat event-event charity. Kalau daripada banjir itu pun kita dah start aktif kan. Banyak bagi balik kepada masyarakat dan sebagainya. Banyak tolong orang dan sebagainya. Kalau diberikan penganugerahan sebegitu, Alhamdulillah. Tapi kalau nak dapat penganugerahan dengan membelinya, tidak. Baik saya guna duit itu untuk benda lain. Betul? Ya. Diri sendiri pun rasa macam tak best lah kalau kan? Mungkin some people buat benda tu untuk business. Okay, tapi sebab Alhamdulillah, I don't think I need it for my business. So business I tak memerlukan I menjadi Datin untuk ataupun Datuk untuk dapat business. Apa kan, business-business yang lain. But some people yes lah, we cannot deny it lah. Memang ada yang membeli untuk untuk perniagaan lah kan. Tapi no, not for me lah. Kita boleh beli kot. Kan? Kamera beli dulu. Beli kamera dulu. Okey. Eh, okey. Equipment korang dah dahsyat ni. Okey. So, terima kasih Puan Dina Semota kerana sudi berkongsi cerita. InsyaAllah depan ni dengan kita orang raksasa manja. Sekarang ni korang berada di aku berada. Kita nak cakap benda tu dulu. Okay, Puan. Okay, kalau korang nak dengar kan, tiba-tiba dengan dalam audio ni dengan dengan lori lalulah, dengan kereta lalulah, kejap lagi siren lalulah. Okay, location Dinas punya kita punya interview ni adalah di Wandra Cafe, iaitu Dinas punya restoran bersama dengan family. Terletak di Bukit Jelutong, di building bernama, bangunan bernama Wisma Wandra. Kalau korang lalu di MPE highway dan menuju ke Bukit Jelutong punya exit, dekat tol tu, sebelum korang bayar tol je, korang mahu tengok je kanan, ada satu bangunan Wisma Wandra kat situ lah. Dah nampak Wandra Cafe. Dia masuk exit tu je, so dah dekat ni, lah. Kalau belakang ni is just the highway. Tu sebab korang dengar lori lah, siren lah, kereta lah lalu. Saya ingat ada perkampungan bunian belakang ni. Oh yes. Ada sebenarnya kalau korang jalan-jalan kat belakang ni. Sebab mak saya suka berkebun. Mesti banyak orang bunian kat belakang tu. Sebab dia orang macam cantik je Datin ni buat dia punya sebelum garden kita, kan. Sebelum kita jadi misteri Nusantara. Baik, kita teruskan interview kita dengan soalan seterusnya. Tak apa, tak masuk je. Terima kasih. Sebelum tu,
Selain pada panas kan? Yang bergerak. Yang bergerak. Oh, okey, yang bergerak. Kau mandi item. Selain daripada kafe, apa lagi function kat sini? Apa yang disediakan? Okay. Ha. Di Wisma Wanra ni, dia satu bangunan yang bersamaan dengan bisnes bapa I dengan my brother, dengan my mum. So, bisnes orang adalah apa tu, lampu, buat lampu polis. Lampu polis? Lampu polis, siren. Lampu ambulance siren. Oh, okay. So, dia ada local punya distribution, distributor for a technology daripada the US. Tapi bila diorang bawa ke sini, diorang akan put it all together assemble. Here lah, assemble is going to be in Malaysia. That's why kita made in Malaysia, tapi barang-barang tu is from US. Tapi assembling, yes, the assembling is done in KL lah. Here lah. So setengah Wanra Engineering. Itu my dad dengan my brother punya lah. So setengah Wanra Revolusi, I dengan my mother punya, which is dekat Revolusi atas tu sekali. Revolusi tu buat, kita orang memang ada Dinas punya brand tu kan, Dinas Nursing Attire for the longest time, DNA by Dinas. So setengah orang ingat, oh tu bukan you dengan Awal buat ke? Dulu kan bisa saya dengan Awal dulu kan, DNA, Dinas yang Awal kan. Tapi kita dah tak buat yang tu. So she gave the brand to me, dia dah bagi kat Dinas. So sekarang ni DNA bukan lagi Dinas dan Awal, Dinas and Awal, jadi Dinas Nursing Attire. Okay, baju-baju menyusu dan mengandung. Okay. Baru nak minta jadi duta sekali, nursing pula. Nak minta duta? Duta, 10%. Lepas tu tingkat G tu, untuk buat event lah. Kita ada juga Wanra Hall kat bawah ni. Event space di mana kita memang buka kepada siapa-siapa yang nak buat birthday party ke ataupun majlis cukup jambul ke. Before this kita this next month ni kita ada wedding. So wedding kita dah start smaller wedding lah. Dalam 300 people. Okay. Boleh nanti kau. Siapa nak kahwin boleh lah. Yes. Okay. Okay, kita masuk soalan yang pertama. Baru soalan pertama kan? Soalan pertama kan? I rasa macam dapat buih dah mula. Baru pertama. Itulah tu. Okay, jangan jelak kuat sangat nanti bergegar. Masam. Masa bergegar tak tanya tu. Itu projek terbaru ke? Ya, yeah, next year keluar. Next year? Nikah cerai rujuk. Cerita tu cerita bukan cerita kelakar eh. Cerita tu tahu. Cerita. Tengok awak begitu menghayati watak. I menghayati watak, tak perasan pula benda tu boleh jadi viral dan kelakar. Padahal benda tu tak kelakar. Tapi pun yang uploadnya, diri sendiri je yang upload. Dan boleh perasan sendiri. I upload sebab I macam tengok perut I tu. Padahal director suruh I nangis 3 kali. I cakap kat Dinas, boleh tak buat lagi sekali? I'm like, are you kidding me? Susah kau aku nak menangis beria macam tu kan. Lepas tu Lala baru dia macam, kat Dinas, sorry sangat, kali ketiga ni kita orang kena buat lagi sekali. And then kena close up sebab perut kat Dinas goyang banyak sangat. So I macam, ha? Perut aku goyang? Kalau yang tak tahu, kru semua dah gelak lah kat belakang. Aku cakap, wajar diorang ni, aku tengah menghayati gelak. Kau gelakkan apa ni, aku tengah nangis kan. Tengok balik playback, ya Allah. Tapi nampak, tapi sebab I pakai rasa belt. I pakai, sebab director dah cakap kat Dinas masa first take tu, itu yang Dinas record tu second take. Oh, dia dah tahu, dah pasal. So I dah macam, I suruh lah PA I record. I cakap, kenapa? Apa yang diorang cakap bergoyang ni? Ma'am, perut you goyang. Dia kata, ha? Perut I goyang? I cakap, mana ada? Ya, padahal kru semua gelak tau kat belakang. Macam, okay lah, you record kejap. Tu dia record. Lepas tu I tengok balik, I pun gelak. Macam pasang tu. Tu yang I upload tu. Terus upload lah. Aku nak sempit sporting. Okay, upload. Itu drama ke telefilm ke ataupun drama? Film? Drama. 24 episode. 24 episode. Mana TV3? Astro. Astro, okay. Okay, kita throwback lah. Ini nak tahu sangat ni. Dari sekolah ke minat berlakon? I lupa sebenarnya. Lupa? I lupa. Sebab masa I sekolah rendah, I'm very active. Okay. Aktif dari segi co-curriculum lah. Kan? Okay. So I wakil sekolah untuk menari. I masuk gymnastics. I masuk taekwondo. I masuk semua lah. I nak masuk. Asal semua lah. I'm very active. Sampai memang macam, okay, aku dah nampak dah anak aku sampai ni. Sampai belt apa tu? Taekwondo? Tak ingat lah.
Sebab banyak gila yang masuk. Tapi definitely not black belt lah. Because why? I couldn't concentrate. Tak boleh nak concentrate. Bila you banyak sangat buat masuk. Macam mana you nak complete satu benda? Macam mana nak master kan? Exactly. Semua benda kau nak masuk kan. Even gymnastics pun I tak sampai ke tahap yang boleh di push lagi. Faham tak? Sebenarnya kalau ada minat dan kalau you focus on one, you boleh je. Tapi because I semua benda nak buat and very fickle, sekejap nak ni, sekejap nak tu kan. So sampai sekarang ke macam tu? Tak. Tak. Sekarang dah fokus lah, lebih fokus lah. Sama je. Eh, tapi fokus lah berlakon, pengacara. Tak ada lah, sekejap berlakon, kejap pengacara, kejap nak buat bisnes. Tapi sampai my mum cakap, kau nak buat mana satu ni? Bila masa nak buka section 13 ni? Kau tahu tak dah 2 tahun ni? 2 tahun ni? Kedai tu dah siap 2 tahun ni dekat section 13 ni. Cuma tak 2 tahun lagi. Dah 2 tahun siap, tak buka-buka. Yang buka yang sini ni, yang baru buat ni. Ni pun baru buat. Ni baru buat masa zaman masa banjir kat Singapura. Banjir kat Singapura. Singapura banjir. Apa aku cakap ni? Banjir dekat Bukit Jelutong hari tu. Yang banjir teruk tu. Kedai baru siap. Lepas tu kena banjir. Okay. Nasib baik benda-benda ni semua tak beli lagi. Kotak semua dah berkenal. Betul. Boleh repot ni. Ya. Okey, masa sekolah tak ingat lah. Tak berlakon. Ingat, tak ingat betul. I macam tak. Berlakon, aku tak pernah berlakon kot. Padahal dah wakil sekolah kot, teater. Tapi, wakil sekolah teater? Adalah tu berlakon? Ada. Standard 4, standard 5, standard 6 memang berlakon. Tapi tak adalah. Standard 4, standard 5, standard 6. Berlakon teater? Tapi I macam kat sekolah je lah, main-main kan. Sekolah menengah dah tak, dah lupa dah. Dah lupa dah. Sekolah menengah, gymnastics, cheerleading, olahraga, bola baling, bola jaring. Banyak. Ini boleh buat backflip semua ke? Dululah. Kalau nak suruh tadi. Sekarang dah keras. Tapi form 5 dah jadi model catwalk kan? Form 3 dah start belajar makeup. Sebab I macam terlampau kejantanan, my mum takut. Serius lah? Form 2 actually, form 2. So dia kata okay, you bawa pergi grooming class. So form 2 I dah belajar catwalk, I dah belajar makeup, I dah belajar grooming lah. So I dah start buat commercial awal, tapi my dad tak kasi. So 17 tu I dah start buat commercial. After SPM. So belajar lah maksudnya. Right after SPM I terus buat commercial. Itu apa dia, iklan ke apa? Model ke iklan? Iklan. Apa? Apa iklan Pepsi ke? Pepsi ada. Masa tu ingat lagi Pepsi, I buat iklan Pepsi tu untuk Vietnam. Dia buat I macam iklan Matrix tau. Pakai baju Matrix semua. Partner I masa tu, he was Mix Mak Saleh. Nama dia Peter, ingat lagi. Model juga. So yeah, masa tu I dah start modeling lah, 17 betul. Tapi dia memang untuk Vietnam, dia tak keluar Vietnam je. Lepas tu I dengar cerita dia orang letak kat tempat lain juga. Lain juga. Tapi I didn't do anything lah, because I was new kan. Kalau sekarang tu dah dapat millions lah kot. Boleh so saman. Yang terjebak ke lakonan tu macam mana pula? Lakonan, I masuk UiTM. And then Mascom. Mascom. Kat mana? UiTM mana? Jelendu, Melaka. Okay. Lepas tu I was there for one sem, and then I transfer to Shah Alam, because my mum kat Shah Alam kan. And then I nak buat Mascom. So daripada business studies, I tukar my credit, transfer my credit ke Mascom. So kat Shah Alam. And masa tu I dapat offer cerita filem Haru Biru. Indie. Indie siapa pengarah dia? Adlin. Aman Ramli. Oh ya, dengan Q kan. Okay. So I did that. So Adlin lah yang asal I punya lakonan. Lepas Adlin tu, Adlin. So masa tu I dah buat BDV. Pengacara. So daripada situ juga orang tak tengok I lagi sebab filem tu tak keluar kan. Lambat dia keluar, lepas 4 tahun ke 5 tahun baru keluar. Lama. So masa keluar tu sama time dengan rasanya dengan bukan ada 3 filem masa tu keluar. 3 filem serentak. I punya. Dia keluar sekali dengan Haru Biru tu? Keluar sekali dengan Haru Biru. Haru Biru, Tom Biru dengan Apa Kata Hati rasanya. Tom Biru? Baru lagi Tom Biru? Ya.
Haru Biru keluar time tu eh? Sekejap eh, Tong Biru ke? Haru Biru awal lagi rasa. Sorry, Apa Kata Hati and, oh sorry. Haru Biru, Apa Kata Hati kot. Dengan satu lagi, cerita yang cicak, bukan cicak, alah, yang makeup-makeup, that guy jadi pelakon tu. Alamak, apa lah? Makeup-makeup lelaki. Alif Syukri, Alif Syukri. Badang. Ah, Badang, cerita tu. Ada ke Badang? Ada satu scene je. Oh. Guest artist. Sayang lah satu scene bagi kan. Saja je masa tu support Prof Mohaya. Masa Badang. Sebab apa pula Prof Mohaya Aicap so support? Sebab dia adalah antara director yang pertama yang tarik I juga. So lepas Haru Biru, I dapat offer lakon drama. Lepas lakon drama, Prof Mohaya call untuk filem-filem dia. Bawa masuk David Teo. David Teo. Prof Mohaya. So I masuk Prof Mohaya. So I masuk David Teo sekejap. Ada MIG kan. So semua filem-filem I semua ada MIG kan masa tu. Cinta Kolesterol lah, apalah masa tu lah. Lepas tu right after that I dah keluar daripada MIG. Dato' Yusof Aslam panggil untuk Gerak Khas lah. Gerak Khas. Janji Diana. Lepas tu baru Susuk. Okey, kita nak tanya. Role atau filem apa atau drama apa yang buatkan nama Dinas dikenali? Susuk. Betul lah seperti yang kau jangkakan. Saya kenal Dinas masa Susuk. Drama tu dia macam meninggalkan satu kesan yang sangat mendalam dalam diri ni. kalau peminat TV 1 dan RTM dan orang tengok daripada Janji Diana. Janji Diana dulu. Kalau minat ni lah, tapi masa tu mungkin tak seramai TV 3 lah kan masa tu. Jarang orang. Lagi pun masa tu. The first cerita hantu. Yes, tu saya cakap. Masa tu tak ada lagi cerita-cerita drama hantu kat TV 3 kan. Tak ada. Lepas tu keluar Damawan, Cinda. Oh, Daman tu kan? Degawan lah. Saya cakap apa ni? Dermawan. Bila masa pula Degawan tu jadi Dermawan. Dia paling tak dermawan sebenarnya karakter tu. Tapi, lain macam kan dia punya sambutan? Yeah, because masa tu juga yelah yang pertama kot TV3 keluar kan slot seram. Dan time dia kan 7:30. Saya tak ingat 7:30 ke? 8 malam tu, ingat malam lah. Ya. So masa tu mana ada slot Lestari lah, apa benda lah tak ada. Samarinda semua tu tak ada. Itu punca, memang punca terbesar lah macam mana boleh jadi orang suka sangat. Ke sebab faktor-faktor macam Degawan, apa susah betul sebut nama dia? Degawan punya lentik. Probably, mungkin kan? Kening dia yang tahan. Sebenarnya kan kalau korang tak tahu, masa tu, kita orang tak ada script reading, tak ada apa. Okay, cuma so kita pergi set terus? Kita terus script. Masuk set. Kita dah dapat script. Okay, tapi kita terus masuk set. So macam masa tu sebab very impromptu tau. Macam sebab apa? Masa besar aja tau. Macam Kak Jai telefon from Grand Billion. So Kak Jai cakap okay, kita nak shoot ni cerita Susuk. Okay, kita nak panggil Dinas. Okay, so tak ada plan sangat lah, tak ada apa pun, tak ada wardrobe fitting, tak ada apalah. Tiba-tiba datang set. Okay, Dina buat macam ni. Okay, character you macam ni. Macam I senang lah. Okay, pada ketika itu tak senang sebab I lakon baru jugalah kiranya kan. Walaupun Janji Diana tu dah buat episode-episode, tapi sebab karakter tu karakter baru untuk Dina. So macam tak fikir sangat. Tapi yang paling ketara si Abang Kaza. Degawan. Dia macam abang memang tak tahu langsung lah abang nak buat game macam mana untuk karakter ni. Abang main hentam je dia kata. Abang main pukul je tapi jadi. Berat karakter dia tu. Ya. Yeah. So dia tak tahu dia nak main macam mana. So dia main macam tu lah. Macam kan dia kan kelakar. So dia lain sangat karakter dia. Untuk cerita Susuk tu lain gila. Muka dia pun seram lah. Ya, yeah. So dia jadi macam dia tak tahu dia nak buat apa kan. So dia buatlah, dia macam dia ikut sedap je. Sedap abang je abang buat. Masa tu perkara tak ada guide dia. Abang tak macam ada. Ni buat macam ni. Tak ada. Sendiri. Sendiri. Tapi bila dia off camera, watak dia
terbawa-bawa tak dengan watak tu atau dia tak adalah sama Bakar Zah yang kelakar tu. Macam Dina sendiri mencabar watak susut tak? Tak, tak. Sebab I memang suka cerita hantu kan. Dah agak dah. So untuk I macam yang mencabar dia apa tau? Tak cukup tidur. Tak cukup tidur eh? Sebab cerita tu kita dapat rating yang best. So hari ni shoot, minggu depan dah on air. Hari ni shoot, minggu depan on air. Kau bayangkan editor, kau bayangkan yo. Semua shoot antar edit, shoot antar edit. Oh dia bukan tunggu so, siap. So kita tak ada macam tiba-tiba, oh dia, sorry Dinas kena break lah sebab COVID. Mampus, tak dia boleh. Dia buffer berapa isu? Ha? Dia ada ready berapa isu sebelum? Dia tak ada, dia masa tu memang satu siap terus. Ya, yeah, oh. Tapi the first season tu okey lah. So kita macam ada time untuk ni kan. Kan kita terus sambung second season. Lagilah dengan artis mana diorang macam main masuk ambil je. Script writer tak apa benda tu. That's why the second season dah tak best. Script writer lain? Bagi I, the first season okay. Second season tu dah merepek lah. Tiba-tiba yang lain dia punya script writer? Sama. Salah kerja dia. Bayangkan kita tengah shoot, tengah roll, terus sambung untuk second season. Dia dah macam sinetron punya proses. So dia jadi macam kurang kick lah. Tapi itulah dia masukkan artis-artis lah yang macam Cik Ta, Julia Ziegler. Second season tu okey lah. So macam orang shock lah nak tengok kan semua artis dia best-best. Tapi for me jalan cerita kurang. Sayang lah. Mungkin dia dah bagi 100% dekat yang pertama kot, season pertama. Exactly. Kan? If you, dia patutnya nak tak nak, the script writer have to really sit down with another team to really discuss and create another better episodes. Sayang sebab susuk dah ada nama kan. So bila kau macam alah tak apa buat je sebab ada rating buat je. Tu dah jadinya. Sebab benchmark dia dah tinggi kan. Set first episode tu. Lepas tu drop. Sayang kan. Ni diorang kalau I dekat TikTok ni semua tanya bila nak buat reunion susu? Bila nak buat reunion? Dah macam kita orang nak tanya buat ni macam friend reunion. Sasak pula kan. Hai. Lepas tu bila nak keluar KL Gangster 3? Bila? KL Gangster 3? KL Gangster Underworld. Korang sempat tengok? Okay, kejap. Nak tanya ni soalan yang agak menarik lah. Masa susu tu, penggambaran susu, ada tak diganggu oleh I tak ada. Mungkin sebab dia tengok muka I pun macam tu. Mata tu, mata. Dia macam mata. Ni geng ni kan. Geng. So dia tak, alhamdulillah tak kata. Yang lain ada. Yang lain ada. Ada. Yang lain ada. Depan mata pun ada. Kru ada. Tiba-tiba pokok besar nak mampus terbakar ada. Terbakar? Pokok terbakar? Tiba-tiba. Pokok dia punya, what do you call it? The trunk is this big. Besar ni pokok hutan. Pokok yang jenis yang macam kau memang kalau ada kat tengah-tengah jalan tu pun kau tak boleh tebang lah sebab it's been there forever, you know what I mean? So you macam you boleh bayangkan kan, macam kadang-kadang kan ada korang pernah tengok tu macam tu kawasan tu tiba-tiba ada pokok besar. Tiba-tiba? Dorang, memang dorang korang tak boleh potong lah pokok okay. You know? Macam ada certain people dia punya bangunan rumah dia ni, dia sanggup tau buat dinding untuk pokok nak, tu. Tak nak potong pokok. Keluar pokok. Tiba-tiba ada lubang untuk pokok tu. Itulah salah satu pokoknya terbakar yang terbakar. Terbakar pokok tu? Betul-betul terbakar ke ataupun ilusi? Betul-betul terbakar? Diorang tengah... apa namanya? Mentala. Kipas smoke. Fog tu kan, kena nak kena cerita tu. Kita mana ada smoke machine dulu tu on. Cuma manual lah. Bakar tu suat kabar kau tiba-tiba macam tu kan. Keluar lah, batu mata berair. Tahan pedih. Sekarang boleh pakai vape. Sekarang boleh je macam-macam boleh pakai apa kan. Dry ice lah konon-konon kan. Dulu mana ada. So asal khabar tu dibakarnya. Yang tu lah paling critical so, sini. Yeah, because he was hiding behind that tree. So okay. So dia duduk pergi lepas tu. Lepas tu tiba-tiba ada dia bukan macam dia ustaz. Sebab kita orang shoot dekat masa tu kat Bentong ke? Dalam lagi daripada Bentong ke mana tau tak ingat. Tak ingat lah dah lama. So kawasan tu memang very small area. Okay.
So maknanya very small town lah, okay. Town tu macam ada satu sekolah, satu surau, oh, satu, semua orang kenal semua orang. Oh. Tak ingatlah nama kat mana, tapi memang bila you masuk tu you ada macam you akan ada vibe naik bulu roma macam. Macam cerita Siar Ramah Putih kan, ada satu town macam, yang tiba-tiba aku masuk naik bulu roma aku kan, macam you have that eerie feeling when you enter the town. And then because when we entered the town it was already 11:30 at night. Okay. So kita orang punya konsep bila susuk susuk ni, as you enter, I mean, as you travel, as you shoot. Okay, seumpamanya kita shoot kat Pahang dulu, lepas tu kita shoot dekat on the way to lepas Pahang, lepas tu kita shoot kat Terengganu, macam tu. On the way, on the way, on the way. Oh. So location kita semuanya macam on the way ke satu area. Maksudnya bukanlah ditetapkan. Tak ada. Tengok cantik. Ah, no no no. Of course the PM will recce first lah. So dia buat in a way proses masuk dia. Satu kampung ni dia akan cari lagi satu kampung, lepas tu dia cari lubuk satu lagi kampung yang kita sendiri tak tahu lah ada kampung kat sini. Okay, mam. So everyday surprise. It's a lot of new areas yang diorang sebenarnya apa diorang buat ni? Oh macam ni sebenarnya shooting sebab tak pernah. You know, so kita orang shoot masa tu it was already midnight or maybe 1 o'clock lah deh, something like that. Pagi dah. Biasalah tu. Yeah. Tu sebab aku tak tidur tu tak. Oh, tu 2 jam, 3 jam tidur satu hari. Jadi macam zombie dah. Tapi pasal tu bunyi sehat lagi. Tapi alhamdulillah dapat juga 2 award untuk cerita tu. Kan? Award apa? Pelakon drama terbaik. Oh, nanti lu pokok terbakar tak habis ke cerita ni? Ya. Belum. Lepas tu ketua kampung datang cakap, sini tak boleh syuting dek, sini tak boleh syuting. Dia naik motor tu, dia main lalu je. Lalu dia pusing-pusing-pusing, sini tak boleh syuting dek, sini tak boleh syuting. Tak berhenti pun? Tak pun. Oh, dia. And then kita orang shoot tu, pokok besar tu dekat kilang, sebelah kilang. Kilang tu adalah kononnya kat bawah kilang tu is zaman Jepun punya tanah. Oh, ada Ada. Bawah kilang tu, zaman Jepun punya tanah. Yeah. Depan kilang tu sekolah, tempat kita orang punya base. Okay. So kita orang make up apa benda semua dekat sekolah tu. So kita orang shoot dekat depan kilang tu. So tiba-tiba I think macam ketua kampung kot. Pakai kepiah macam, sini tak boleh shooting dek, sini tak boleh shooting, sini tak boleh shooting dek. Ada macam tak lah. PM lah jaga kan. Kan kerja aku. Shoot je lah. Betul shoot lah. Lepas tu mamat tu duduk kipas. Bayangkan kipas tu cebisan-cebisan surat khabar yang dah terbakar sikit-sikit bara tu serik pok kena kat pokok tu, pokok tu berak. Pokok kering sangat dah pokok lama kan. Mana ada lama, pokok tu besar weh. Ambil okey lah pokok lama. Tapi tak logik lah. Batang dia boleh terbakar weh. Secebis ke? Aku rasa kalau aku letak banyak mancis pun tak mungkin akan terbakar weh. Agaknya lah kan hantu tu tengok kau ni tak reti bakar macam ni. Tak, ha, bukan. Tak daripada daun-daun kering tau, tak ada. Ni kenapa boleh bakar kat tengah-tengah? Dia macam kau tengah-tengah. Seumpama kau letak torch tak yang rakam pula kan benda. Tak lah, masa tu mana ada handphone yang rekod-rekod sangat. Ya Allah, masa tu 3310 baru kau. Tahun 2010 Nokia 3310 je. Motorola pelepek tu je paling anjing. Lepas tu semua macam alamak terbakar, okay lah kena stop kejap. Okay stop. So duduklah dekat dalam sekolah tu. So apa nama dia yang pelakon jadi I punya Rahmat boyfriend masa tu. Bukan dia penyanyi suami. Penyanyi bukan suami panjang. Tak, Akasha. Dia boyfriend Akasha. Dia macam Akasha. Minat dengan I. Dia selalu lari kejar I. Dia polis ke apa dalam cerita Susuk tu. Apa nama dia weh? Aduh tak ingat lah. So it's untuk good. Okay, kalau you tengok the opening of Susuk, ada muka I lepas tu muka dia, lepas tu dia kawan. Okay macam dia lead cerita tu. Siapa nama dia? Nama panjang. Ada tak lalat dekat hidung ke mana tak ingat lah. Dia penyanyi. Susah nak ingat nama dia. Dia start dengan Z kan nama dia ke? Syed Zaidi. Bukan Syed Zaidi. Dia bukan tak penyanyi. Tak kisahlah. Okay korang, penonton silalah lah. Komen lah. Komen kat bawah lah. Down below kalau korang ingat. I pun lost sekarang ni. So he dia tu pandai mengaji. Okay. So bila kita orang sambil masa tu nak masa tu
yeah, he was, we were waiting for apa ni lah, what to do next kan. Sebab dia orang suruh stop sekejap. So dia mengaji. So macam, ya Allah sedapnya suara dia ni kan. Dah lah sekolah tu bergema. Macam ni lah, macam ni. Bergema. Kan? Bergema. So dia mengaji. So kita orang tengah relax. Mengantuk, 1:30, 2 pagi. Kan semua mengantuk. Macam sedap dengar dia. Tiba-tiba kan dia diam. Dia diam. I ingat lagi masa tu, I was still breastfeeding, menyusu anak kan. So I tengah pump susu. Dia bila dia, I letak pump tu, seumpamanya ni, I letak pump tu atas meja. Pump, kalau pump susu, dia akan bunyi gerung, gerung, macam vibrate tau. Vibrate, gerung, gerung. Engkau bila dia mengaji tu tak dengar lah vibrate ni kan. Tiba-tiba dia berhenti, tiba-tiba dengar aku punya pump, dia bunyi brrrr. Brrrr. Dua pun cari. Apa tu? Apa tu? Kan? Apa tu atas meja? Bunyi apa tu? Ah, tengah takut. Brrrr. I macam, guys. Oh. You ni tak boleh buat tempat lain ke? Lepas saya pandang dia, tu dia macam, yang cakap tak boleh buat tempat lain ni orang lain tau. Okay. Artis lain. Macam dia diam je. Saya macam, asal kau berhenti kan? Nyanyi lagi, apa ni, ngaji lagi, best lah. Jadi macam, jap. Rupanya, dia nampak ada kelibat lalu. Dia kelibat lalu, pakai telekong. Putih. Zoom, dekat tingkap. Oh, kat tingkap? Tingkap sekolah kan, tingkap sekolah kan. Tingkap macam atas ke? Kita orang kat bawah. Okay. Lalu kita orang macam okay. Pergi masjid kot. Kan? Aku gudu pagi. Itulah tu lah macam okay. Tapi dia okay lah, dia agak kuat. So dia tak ada demam ke apa. Esok paginya kru yang bakar tu tak boleh bangun. Tangan kebas. Paralyze sekejap. Ada lah tu, ada lah tu. Tepat. Pergi balik kat ustaz tu, ustaz tu urutkan. Tapi dia balik KL terus, I think. If I'm not mistaken lah, I could be wrong. Tapi dia tak boleh kerja dah. Lepas tu dia kena berubat dulu. Itulah kisah I. So kalau susuk ni, dan keadaan kita tak cukup tidur pun lagi senang kena tau. Betul. You penat. Emosi tak stabil. Ya. And I banyak kali masa susuk tu, I tak tipu lah. Ada banyak kali dah macam pergi kerja, nangis. Nangis lah. Sebab penat. Stress sangat. Stress sangat, penat sangat. Because we are driving jauh. And I suka drive sendiri. I ada PA tapi I suka drive sendiri. Tapi sebab I nak layankan I punya stress tu. Sebab kalau ada PA, I tak boleh nak lepaskan I punya geram ni. So I cakap kat PA, I tak payah ikut. Faham? Faham. So I akan nangis dengan kereta sambil pergi kerja. Hari-hari nangis. Ulang alik ke? Tak. Daripada hotel lah masuk. Daripada mana hotel? Daripada mana-mana diorang letak kita lah. Faham. Macam sekolah. You ingat ni Hollywood kan? Macam sekolah. Dia ada kabin. Itulah baru dia cakap kat PAIA. Neighbor kita ni ada caravan tau. Lepas tu kita ambil caravan je pergi kerja. Okay, rasanya kita sambung ke bahagian 2 kot. Okay. Baru bahagian 2? Ya, sambung ke bahagian 2. Okay, kita ke bahagian kedua. Bahagian kedua dah ni. Dinas memang bercita-cita nak jadi pelakon ni ke memang tak sengaja ke macam mana? Tak sengaja. Memang tak ada minat. Sebab minat asal ada di pengacara. Pengacara. Sebab masuk mass communication untuk belajar pengacaraan. And true enough, memang masa I belajar ke UiTM tu terus dapat, alhamdulillah dapat job dekat Astro untuk BTV. Masa tengah belajar dengan Brown Palari. So disebabkan I di Astro lah. Terputih. Sebelah highway. So because I dekat UiTM, that's why Prof Muhaya I think tahu that I'm in Astro, so dia offer untuk buat dalam filem, apa, untuk berlakon dalam filem dia. So kat situ lah I bermula. But I sebenarnya suka mengacara lagi. Oh, lagi suka mengacara berlakon lah. So berlakon tu sebenarnya macam tiba-tiba kaki tersandung masuk. Okay, sebelum Dina masuk
bidang show business ni, siapa agaknya yang my mom bukan yang menjadi idola atau artis yang ibu minat? Laju kan? Nampak tak? Tapi soalan lain kan? Tapi salah. Lain sungguh. Lain sungguh. Macam yang minat lah. Macam sebelum jadi artis, aku dapat jadi macam dia ni best lah. Era Fazira kot? Era? Tapi I suka tengok drama dia. Main filem dia. Era Fazira sahajalah. Afnin Chowki. Tapi saya tengok macam Dinas macam ada vibe-vibe Maya Karin sikit. Maya Karin? I dah masuk dalam industri. Oh, dia kemudian. Oh, dia lah yang ni. Mana-mana tu. Masa pun dan arus sunnah malam tu, I dah masuk dalam industri. Oh, okay. Faham. My so, name. I cannot say that it's her. Era tu ya, macam any high school. Tapi ni kita tengok dekat-dekat macam ni, macam ada rupa Maya Karin dia. Oh my god, kalau I live kan, TikTok, orang semua macam, eh ni Maya Karin ke? Saya perasan dia punya mata. Sebelum ni tak perasan lah. Macam susuk dengan harum apa? Yang harum sinar malam. Dia punya tu sama. Tak ada orang salah tegur dengan kat luar. Kat airport. Ada? Kejar siap. Can I take picture with you? Can I take picture with you? Aku pun tak gambar. Thank you so much, Maya Karin. Like, masa tu belum pakai mask eh. Tak boleh dimaafkan tu. Kalau dapat mata je boleh. Lepas tu mengaku lah dia. Saya bukan Maya Karin. Tak ada. Macam mana kalau aku gambar? Agaknya dia tengok tak video ni. Maya. I'm sure she gets the same thing. I'm sure she orang gets the same thing. Yeah. So every time I see her, I saw her macam, babe, we have to take picture. I have to post. Nampak tak beza? Dia jauh lebih hot daripada I. Sama. Sebab dia darah masalih, lain. Dinas darah apa? Melayu totok je ni. Tapi ada dekat Kedah macam dengan Perak. Oh. Perak kat mana? Apa? Hidung macam Penasia. My dad. My dad dia punya Arab. Dia punya my uncle semua boleh lepas sebagai Arab. Sama. Tapi kau cakap tadi mula-mula Dinas punya nama ejaan lain awal-awal. Masa susuk dulu. Dinas okay. Z kan? No, yes. It's my original name. Sebab Dinas ni bukan nama entertainment ke apa benda. Okay. Dinas ni memang Dinas dapat daripada my mom, daripada baby. Sebab nama I, Adrinas, tak ada makna. Wan Intan Adrinas. Okay, Wan Intan tu adalah makna. Adrinas tu tak ada makna. Jadi dia tak nak panggilan I, mam panggil I, nama yang tak bermakna. Okay. So daripada Adrinas tu dia panggil Dinas. So Dinas ni actually D-I-N-A-S. Tapi Astro biasa BTV dia macam tak sedap lah dia punya ni. Dia punya ejaan dia tak best lah. So kita D-Y-N-A-Z kan dia. Okay, tapi faham. Sebenarnya tak. My real name is D-Y-N-A-S. D-I-N-A-S D-I-N-A-S not okay. D-Y. So pada Astro tu lah BTV tu lah yang semua mengikut. TV3 pun mengikut. Ya yeah. Sama konsep macam Datin tadi tu. Ya. Mengikut layankan je. Tapi original ejaan is actually D-I-N-A-S lah. D-I-N-A-S. Commercial lah. Tu D-Y tu. Tapi itulah. Asal bunyinya sama. Sekarang I eja nama I D-Y lah. Yalah. Tapi dengan S lah, bukan dengan Z. Semua itulah. Tak ada Datin lah Tak ada Datin. Maaf lah. Maaf lah. Untuk mengecewakan anda semua ya. Okay, dalam banyak-banyak role Dinas pernah bawa, ada tak satu watak yang betul-betul rasa meninggalkan kesan sampai hari ni? Madam Wong, KL Gangster Underworld. Itu kenapa? Sebab itu jiwa memang I lah tu. Ya? Madam Wong. You gangster? Bukan gangster. The character that I built tegas, is so fun. Macam in my career ni, dalam banyak-banyak karakter, I am paling best untuk main dan manipulate people, my character, penonton to create the looks. Ni semua I buat sendiri. Craft sendiri tapi dengan pertolongan producer lah. So first producer cakap, no I want you like this, no I want you to wear kebaya, no I want you to. Tapi I lama-lama I moldkan dia lagi. Lagi masakkan dia lagi. Daripada first season tu, the first episode, I masakkan lagi sampai diorang macam memberi kepercayaan kepada I untuk create my own Madam Wong. Oh, so mula-mula diorang punya Madam Wong dalam bayangan diorang is
different than what I give them. I think is more or less. Of course, the earlier Madam Wong tu boleh lah kita ikut apa yang diorang nak kan. Then after that, I give them the Madam Wong yang lebih mature. Earlier diorang nak macam mana? They wanted her to be macam lebih kepada Cina yang berbaju kebaya. Okay. Kebaya ketat, gangster yang macam sangat tradisional. Okay. Cheongsam. So after that, I gave them a modern Madam Wong, which still pakai traditional. Pakai traditional, cheongsam and whatnot. But I sebab I have my own factory kan, so I buat baju sendiri. So I tweak it a little bit dengan benda-benda modern, yang modern and lebih fun, tiba-tiba ruffle lah, this lah, that lah. So dia lebih fashion. So dari sudut karakter tu macam mana? Pendalaman tu macam persediaan dia macam mana? Dia nak buat tenor Cina lagi. Sebab we have to go through casting, you know, for that one. So it was dah lama aku tak casting ni, zaman-zaman komersial kena casting. So bila they ask me to read, saya macam, ya Allah. Kekok lah mula. No, it's not kekok, it's also very mafana, you know, like very very leceh. Okay. Leceh. Dia sangat macam, kenapa aku kena buat benda ni lagi? Aku dah lama sangat dalam industri ni, kau tengok je lah benda-benda lama. Kan? Kan? Aku dah buat kan. Tapi because it's iFlix. Oh, iFlix. I'm sorry. Yes, it's iFlix. So I totally understand. I mean, of course we have bosses to to review and to decide on things kan. So I layankan je lah. I ingat lagi masa tu I was doing theater dengan Kak Emma Fatima rasanya. So masa tu juga I buat the casting tu. I buat pas kan phone je. I letak phone. Dia macam okay, karakter Cina. So I ni orang tak tahu, I suka cakap Cina dulu. I suka macam sebelum Johan Raja Lawak buat dia punya Cina-Cina tu, I dah buat dah masa tu zaman sekolah. Okay. Sebab I suka tengok cerita Cina. I suka tengok cerita Cina. Dan I belajar cakap Cina pun daripada boleh cakap Cina? I boleh sikit-sikit lah. Sepanjang Whatever, okay. Whatever cerita Cina petang-petang masa lepas sekolah. Cerita polis kan, banyak. Anything cerita polis ke, cerita pakai cheongsam. Cerita lama kan? Cerita lama-lama, cheongsam lama-lama tu. That's why when I got the Madam Wong, dia macam, oh my god, this is what I want, you know. Baju semua I buat, macam ya Allah, yang dulu-dulu nak buat cheongsam yang ada seluar tu, semua-semua lah I buat. Memang dream character ke? It's my dream character. Ush, 20 tahun baru dapat lah. Tapi dapat lah. I mean my dream character when it comes to wardrobe. I didn't think, I mean, as a gangster and all that, I rasa macam alah, ini mainan I lah. Sebab I memang muka jahat kan. So you muka Maya Karin. Muka sorry Maya Karin, dia orang cakap muka you jahat. Dua-dua muka baik. Aku takut pula. Malam mimpi Megari ni, dia kata pulang kau. Okay, sama boleh. So, bagi takut dia takut kan. Senyap kau. Malam ni. Siap. Basuh kaki. Buka lampu eh. Malam ni so bagi I, karakter yang jahat-jahat eh, karakter jahat, karakter gangster ni semua macam insyaAllah I boleh buat lah. Cuma this is my first time holding a Chinese character, so I can speak but I can only speak what I know. So kalau you bagi I adalah KL Gangster Underworld tu okey lagi sebab dia boleh mix dengan cakap dengan orang Melayu. Tapi untuk Rise to Power, untuk menceritakan pasal the prequel of KL Gangster Underworld. So Rise to Power dalam bahasa Melayu, Bangkit Berkuasa, is cerita pasal Mei Wong, Madam Wong. Macam mana dia start kan? How is Madam Wong jadi Madam Wong sangat berkuasa, okay, kan? So dia muda-muda dia buat apa? Macam mana dia boleh dapat kuasa ni?
Oh, mak bapak Cina, adik-beradik Cina, kahwin dengan Cina. Aku kena cakap Cina. Yang itu memang I fail lah. Fail lah. Kena hafal lah. Oh, straight. Ya Allah. Masa tu like pregnant. Oh. Memang kepala otak ni macam rasa macam, apa lah tadi, apa-apa aku kena cakap tadi. Oh my God. So, it was like Chinese all the way. But thankfully, because my husband dalam cerita tu dia Cina. Tapi tak kena cakap Cina. Okay. Pula. So, yeah. He's a Chinese yang tak kena cakap Cina. So, he cakap dengan I bahasa Inggeris. I cakap dengan Cina. Cakap Cina dengan dia. Dia tak faham. Dia tak faham. So, I selamat lah kot. Kan? So, cakap sikit-sikit je kan? So, tapi bila karakter I cakap dengan my brother, Jason, oh my God. And also my husband, my dad, tu yang macam katoy lah tu. Tapi nasib baik diorang ada tolong lah. Tapi diorang kata pronunciation you okay tak? Some sikit okay lah. Some not okay. So the one that I know is okay. So if I say the one that I know baru, so diorang macam you can speak lah. So I say ngocito susu lah. So I tahu sikit-sikit lah. Diorang macam okay. Tapi bila you bagi I ayat yang panjang yang macam like I menceritakan sesuatu memang tak akan bayar. Betul lah. Itu sikit-sikit je yang macam betul-betul like explanation pasal kau nak bunuh anak aku. Yang tu aku dah macam okay bye. Madam Wong ni kenapa asalnya you memang first choice dia orang ke? I have no idea. You should ask Charmin. Tak, dia kan guest underground tu. Dia episode kan? Underworld. Dia episode. Mula-mula dia episode. Lepas tu dia Rise of Power tu film kan? Short film. Short dia bukan sangat. Short film. Dia macam Tally. Macam Super Tally. Super Tally kan? Yang super tu tally. Memang khas untuk Madam Wong. So kenapa dia buat khas untuk Madam Wong? Special ke kenapa Madam Wong? Kenapa tidak? Sebab kena tanya pengarah pun. Sebab mungkin Kate Against the Underworld 1 dapat banyak feedback yang suka feedback yang Madam best Wong. Pada Madam Wong. Sampai that Halloween orang dress up as Madam Wong. Oh, serius tak? Ya. Macam tu sekali. So, I think that's why. And then I think a lot of question why this Madam Wong so berkuasa kan? Where she got the kuasa from? So maybe that's why they wanted to like elaborate more kepada penonton, peminat semua kan. Madam Wong ni datang daripada mana? Sebab masa Halloween that time is the time yang masa tengah viral kita orang punya cerita. Orang pakai kebaya merah, semua pakai kebaya merah. Lepas tu ada dengan sword and then ada chopstick. You know, Madam Wong. Masa tu dekat mana yang diorang pakai tu? Diorang pergi Halloween party. Lepas tu diorang tag lah hashtag Madam Wong. Oh, hashtag kan? Begitu melekatnya watak Madam Wong kan? Ya, probably lah berkesan punya, ni dia punya karakter tu. Jangka tak? Tak jangka? Tak, but I had fun lah doing it. Pasal dia buat dengan penuh rasa benda yang memang nak sangat. Suka kan? Memang nak sepenuh hati. And then team I pun best. Kita orang best. Bob, Beto, yes, Beto, Azhan. Azhan ni. Yang pernah makan sini kan? Hashtag tak ajar. Ni dah ajar. Lepas tu apa tu dengan Hasnul. So yalah. Betul lah, cast line up power-power lah. Yeah. So it was a very good teamwork lah, I must say. Sayangnya because kita orang memang sangat sayang dengan KL Gangsta Underworld. But because iFlix was changed to WeTV, that's when I macam man. So tak ada apa-apa. Tak, sebab the downloads are so easy. So there's so many. What we hate so much is the cerita rompak part. Betul. Macam oh my god, I sukanya Madam Wong. Korang tengok kat mana? Kat Facebook. Korang main nak tengok kat mana? Kat Telegram. Bukan je apa macam kat YouTube, filem ke drama je tau. Semua benda, video-video korang pun. Ya, ya. Semua benda. So it's like it's something that you cannot control lah. No matter how you want to control the awareness yang kita buat pun tak yang menyakitkan hati apa tau. Effort kita. Bukan masa effort tu tak kisah donation. At least tinggal kredit. Tapi tak, yang ni ditukar dia letak dia. Nama dia tau. Kredit kat dia sendiri. Ui, kau ni. Sabar. Tapi boleh buat report kan? TikTok susah.
Payah nak report dia, nak minta tu, nak minta ni kan. Wah. Dia tak macam YouTube. But you know what, it's okay lah. Macam I ni kan, I banyak kali kena tipu. I ni kena tipu? I ni seorang manusia yang senang kena tipu. Sebab I ni jenis yang macam senang percaya orang. Bukan senang percaya orang, macam lantaklah aku ni, dunia tak ni kejap je. Tak kisah. Bukan tak kisah, tapi buat apa kita nak sakit tak hati nak and then you akan sendiri sakit. So I akan macam, look, I believe in God. You want to do this now, you jawab later ah. I tak halalkan, bye bye. Cakap Cina sikit. Ah, le cing cing kau komen ah, le sat le ah. Saya le. So, itulah watak yang paling suka. Yang paling mencabar. Yang paling fun. Mencabar betul nak pelakon. Mencabar pun tu juga. Nak kena belajar fighting lah, nak kena belajar apalah. Itu pun late night. Tapi ada basic kan, masyarakat, taekwondo. Okey lah, tapi I lebih kepada ballet. So aku punya masyarakat tu dah macam ballet dah rasanya. Itu yang melekat hati orang. So macam, okey lah. It was good hate relationship, I think. Sebab why we didn't want to do KL Gangster 3 is also that KL Gangster 2, diorang tak ambil kau eksklusif kat sini, mampus aku dengan saman. Tak, diorang, I mean they know this but diorang tak plan properly, I think. You know, if it was planned properly, and then kalau dia bagi dekat orang-orang yang pandai untuk jaga time dan pandai appreciate time semua orang. I'm not talking about just the cast, but everyone else. Perancangan tu ada, dan kita punya quality untuk KL Gangster 2 memang gempak gila. Okay. Compared to KL Gangster 1, boleh lah nampak lah one step a bit higher. But what we are upset about is that, cik, apa berani cakap we eh? Macam wakil tu semua orang. Tapi what I'm not so happy about is the how they appreciate our time lah. Dia orang okay, sebab kita ni pelakon. Tak, dia orang ni siapa? Crew lah. Crew are very good. I mean, because diorang pun tak cukup tidur juga, sama dengan kita. Okay, production. You know, but the orang-orang yang sepatutnya lah. Okay, faham. Orang-orang yang sepatutnya. Meaning you have to respect our time. Don't make us wait too long and all that. Because we are working in front of the camera. I mean, dah tak ada dah orang yang macam sadaikan pelakon-pelakon, lepas tu tak ada scene, tak ada dah. Sidai. Ah, sama lah tu. Sorry ah, mentor pun I don't know how to talk kan. Kau benci dah, kau maya. Tak, saya ingatkan rider je guna term sadai-sidai. Pelakon sama lah. Ada. So, meaning you cannot just put us aside and not give us work, you know. Dan kita akan duduk situ, kita akan lemau. Lepas tu depan kamera kita lemau, kau akan cakap lakonan hauk. Kenapa? Kan? So, meaning I'm just saying the time management could be better. Betul. Not to say, kita orang tak akan blame dia tau. Macam, oh, location problem ke apa ke. Takkanlah hari-hari location problem. Betul tak? Faham. I takkan blame dia orang bila, alamak, hujan lah kat dia. Nak cari hari ke hujan? Kalau sekarang, yelah hari-hari. Kita faham. Kita tahulah, kita dah lama dalam industri ni. Tapi bila kita dapat tahu benda-benda yang merepek merapu, yang macam tak masuk akal. Scene gaduh, kau dah tahu ada scene gaduh yang tak melibatkan Madam Wong, yang kau bagi kau time pukul awal-awal tu, kenapa? Itu. So, I macam time management. Yes, the time management. You have to know how to predict. You know how to predict your shots. This is not the first time you're doing this. You should know. So, ni je lah. Dia macam lepas tangan ke atau tak tahulah. So, membuatkan kebanyakan daripada kami tak nak buat dah. Okay. Dan selain daripada tu, is also the issue of cita rompak lah. Kalau kita, I know kita tak boleh nak control benda tu, but there are ways to make it even more harder for them to do it. Betul. Ada cara. Betul tak? So we're not happy lah, but if we were to sell it to other platforms, I think it will be better. Tapi kita tak boleh because it's memang exclusive for iFlix and WeTV, right? So
But it was a good series lah, I must say. Yeah. Until today orang tanya, tak ada sambung ke? Tak ada sambung ke? So, yeah. That's why Scope did apa ni kan, announce kononnya cakap nak buat KL Gangster movie and KL Gangster Underworld into one. But we don't really like the idea because I guess kita macam I okay je, tapi jalan cerita dia lain lah. Dia punya treatment pun tak sama kan. Yelah, vibe dia tu, The look of the thing pun lain. Tapi I guess entahlah, I don't know how Shamsul is going to do it. Or maybe I don't know whether he's still going to do it or not. Dah tak buat lah kan, kan yeah, dah nak buat original gangster. Yeah, so I think the best is for him to just create something new lah. Dia pun mungkin dah pening, macam mana nak buat ni kan. Tak, sebab kita pun bukan apa, bila orang ni tak nak bekerja sama, orang ni tak nak ni, lepas tu dia macam, you know, to avoid the complication, might as well just create something new. Betul. And then maybe benda tu lagi macam boom. Kan? Betul. So idea pun fresh. Yeah, idea fresh. And Shamsul, dia tengah up sekarang kan, I think whatever he does, and he's very passionate about his work. Dia sangat kreatif, and then the shots dia, and then the way dia deliver, edit and deliver, macam oof. Dia punya dedication tu, dia very apa ni, bukan montage apa, trailer pun dia sendiri edit. Ya, dia takkan trust orang kot. Dia nak yang terbaik. Dia ada penyakit tu, tak percaya orang. Boleh pakai OCD ke tu? I was just about to say OCD. So, but I think it's good lah. Because we need pelapis. Betul. Industri yang macam dia. Betul. You know, yang ada creativity yang beyond what we can expect to do. Walaupun so macam budget ramai orang. Tapi budget, okay lah, he got more than he should, you know. I mean, if he gotten more, I think daripada Mat Kilau tu, I think lagi wow kan. Tapi sekarang pun dah wow. Betul. Dengan bajet yang ada, kalau imagine kalau kita bagi lagi duit untuk dia buat, I tell you. Betul. You know what I mean? Tapi good lah, untuk quality Malaysia best lah. Kita boleh cakap, ni cerita kita tau. Gempak kan? Lah tu vibe superhero kot dalam mana film. Tak malu. Yeah. I suka sebab apa, anak-anak I sekarang dia dah tak ada dah macam dulu kan, main kalau main main sorang-sorang dekat taman tu macam I'm Iron Man, I'm Captain America, lepas Mat Kilau I'm Mat Kilau. Sama macam tu ya, pegang keris tau. Dia ambil tah benda tu jadi tempat keris, lepas tu pakai songkok Mat Kilau. Tengok pengaruh, pakai dia punya baju Melayu apa, songkit, sampin songkit sampin. Nasib baik tak ada sanjak. Kalau ada tanjak yang saiz dia tu, dia pakai dah tu. Tapi dia dapat songkok je. Songkok? Ya. Yeah. Nasib baik dia tak ada nak jadi Madam Wong pula. Mampus. Dia minta chopstick dengan lipstick. Coy. Bagus lah untuk apa, pengaruh kanak-kanak kan. Kalau bagus lah Mat Kilau tu. It's awareness tau. Even my teenager punya kids, bila tengok pun orang macam, how come? How come they don't use guns? Where is all the bombs? Mana dia punya tanks? I cakap, dulu mana tanks tau kau ni? Tu sebab kau bersejarah, kau kena tengok ni semua ni, benda-benda ni. Oh, you ke mami? How did we win? I say, yes, exactly. Semangat perjuangan Melayu. Kita ada superpower yang lain tau. Keris tu bukan boleh sebarangan orang pegang tau, I cakap. Dia kata, ma, got superpower. Yeah, you have to betapa all to belajar silat. Oh, you think what? Like taekwondo, left right je. Who you ke mami? Yes. You kena belajar agama, you kena belajar ni, semua kena tahu. Tu dia macam, I didn't know that. I said, yeah, now you know. Berapa umur dia? 12 and 10. Rendah so lagi. For them, bila diorang tengok tu, dia macam buka lah, eye opener tau. Macam, you know, nak silat ni tak semua orang boleh. And then macam orang yang belajar silat ni, dia kena kuat agama, dia kena macam ni, dia kena macam tu. Dan macam mana dia boleh dapat macam, bukan dia bukan super power, tapi dia ada daya kekuatan yang boleh avoid peluru. Memang tak masuk akal kan. Tapi it was like that before. Macam mana Mat Kilau boleh hidup dengan dia punya team tu, boleh hidup untuk menguasai ni orang-orang Mat Salleh tu. Orang lawan ni kan pistol kenapa? Ya. Dengan kita dah review meriam semua, kita pakai tu je. Kita sedang mereview Mat Kilau ni.
kita tunjuk Samsung bagian ni. Mana dinas motor ni? Takde, lagi cakap pasal industri kan. Bagilah memang kena cerita sebab apa, it's is memang kita punya how do I say kebanggaan. Exactly. Yes. Exactly. Kita kena iktiraf lah. Yes, of course. Okay, ada apa lagi soalannya? Ada tak watak yang dinas mota takkan bawa kalau dapat offer? Ada tak watak macam tu? Takkan bawa I rasa benda yang ada adalah macam perampas kot. Penat lah. And then macam cerita yang title-title yang macam apa punya title ni? Macam contohnya? Macam apa? Ibu mertua kepuntianak benda tu apa? Apa punya tajuk tu kan? Macam you know like faham. Ah, you know, ibu mentua main-main jahat. What? What's that? Faham tak? Main-main jahat? What does that mean? Tak ada meaning. Title-title yang rasa macam apa? Macam tu. Macam macam very the cerita yang tak mendatangkan faedah. I dah, kalau dapat title macam tu pun aku malas nak tengok skrip. Tak payahlah. Tapi pernah kan? Benar. Mula-mula tapi mula-mula sebab karakter dia, sebab pelakon dia best and then it's comedy. Okay, comedy. Tapi still when they put it together I'm like what the hell did I just do? Macam tu. And then macam kena dinas. Kita dah macam nak tua yang tak ya. So nak umur 40 ni and please I'm just 39 ya. A lot of people think that I'm like Vanilla Imran's age. I know she look damn hot still, you know, for her age. Tapi I'm not, I mean I'm friends with them. I kawan-kawan I umur memang semua yang lebih lanjut. Tapi, ya yeah, tapi still hot. Tapi, I'm not. I'm not 40 yet. So orang macam, bukan dia dah 44 ke? Bukan dia dah 45 ke? Belum lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Belum. Tapi bila dia kat 40 nanti dia lama lah. Dia dah 50 pun orang ingat dia 40 lagi. Itu Maria Farida. Ni 40 lah ni. Forever 30 years old lady. Dia bukan baby kita ni. Oh ya. Yeah. Oh, ancient. Ancient lama tak dengar ancient, tu. Ancient. Black Adam. Black Adam. Kau pakai susuk ni. Okay, nak stop dulu ke? Tak payah. Cepat. Kita tak ada masa nak stop. Kita ada banyak benda dah cerita ni. Takut terus. Boleh. Kita terus je. Okay. Kita terus kepada soalan yang ramai suka tanya. Yes. Top 5. Selalu minta top 3. Hari ni aku minta top 5. Okay. Top 5 pelakon kegemaran Dinas Mokhtar. Lelaki dan perempuan. Alah. Banyak sangat? Bukan. Kegemaran Idola lah. Idola? Tak kisahlah yang minat ke idola ke. Tak yalah soalan macam tu. Hah? Sebab I... Tiga lah top three. Bukan. Sebab bukannya apa. Sebab it's not to say apa. Macam idola okey lah. I'm not used to. I love tengok Era Fizira berlakon dulu dengan Afni kan. Itu sebab I kena bias tau dengan Afni Chowki. Sebab itu filem-filem yang I suka. It was not just the acting wise or whatever. Okay, faham. Banyak karakter yang I minat daripada because of that cerita. So apa yang I boleh cakap dia macam apa tu namanya, Lisa Suriani berlakon cerita ni. Tak nampak macam Lisa Suriani pun. I jatuh cinta dengan karakter dia. So I tak jatuh cinta dengan Lisa Suriani. So Lisa Suriani is my friend. But I macam, ya Allah, your character is so nice. I like this character. It's like macam best ni cerita ni. Cerita dia light-light je. Tapi I like the character. So that's the impact yang I dapat lah. Okay, ubah soalan sikit lah. Bukan minat lah, mungkin yang you admire dia punya kerja atau dia punya lakonan. Dia punya lakonan? Saya rasa bagus dia ni berlakon.
Lisa. I suka Sezi dalam Sezi Falak. Ha. Okey. Dia jarang berlakon. Betul. Dan dia kawan I. Okay. I suka karakter dia yang girlfriend aku Pontianak tu. I rasa macam best sangat karakter dia sebab karakter dia lain daripada Sezi. Hmm. Sebab dia macam memang nampak macam Pontianak lah dia tu, tapi Pontianak yang cantik. Faham tak? So dia macam karakter dia tu tak payah nak macam sebab certain people who doesn't really act. Okay. Who jarang berlakon macam Sezi eh. Jarang berlakon eh. Bila diberi peluang macam tu, dia pop dia bagi. Dia pukul habis man. Sebab dia jarang dapat peluang macam tu. Betul. So bila dia dapat, dia berlakon dengan Zahir Azim kan pop. Bila dia dapat, dia bagi pop macam tu. Bagi saya macam, ya Allah cantiknya dia ni berlakon tau. Bukan cantik sebab looks je. Cantik macam mana dia mold that character. Yes. It's cantik. It's clever. So tu satu. Banyaklah sebenarnya. Satu lagi. Nanti peminat kecewa. Ayo, Azharani lah. Azharani. That's why I love working with him. No. To be honest, saya tak tengok cerita tu. Yang di belakang dia jadi Ustaz Hamadi tu. Ustaz Madi. Ustaz Madi, Mahamadi or whatever. Saya tak tengok cerita tu. Tapi saya tahu viral benda tu. Tapi saya pernah berlakon dengan dia. Dan saya suka cara dia bagi. Dia bagi? Cara dia bagi tu. Deliver lah. Cara dia deliver. Okay, let's see kita berlakon kan. Scene tu menangis. Okay. So, bila shot I dah nangis dah. Bila shot I, dia kena cue je kan. Okay, betul. Dia punya cue tu, aku nangis lagi. Oh, dia bagi masa dia bagi, apa? Dia macam memang best lah dia ni. Itu satu. Bila shot dia, I nangis lagi. Sebab dia kot dia. Oh. The energy yang dia bagi tu so real. Faham? Dia memberi. Dapat rasa. I berlakon cerita dengan dia watak I Nadia masa tu. It's my first time berlakon dengan dia. Terus nak jatuh cinta dengan dia. I kena berlakon dengan dia je. Setiap kali cerita pun banyak cerita kita berlakon sama-sama. Alhamdulillah kan. Memang jodoh. Selalu jumpa. Awak berdua ni okay cantik. Awak lagi eh okay cantik. Macam tu. Sebab kita dah ada chemistry satu. Dan kita ngam tau. Dan kita memang best lah. Memang kalau nak bagi tu lagi best lah. Kalau I dapat partner sparring dengan dia. Chemistry tu kuat. Memang. Dia satu Hasnul satu. Selalu rotate. Me Hasnul. Dia Hasnul. Dua-dua apa sama? Karisma. Chemistry. Ada tak pelakon lelaki lain yang nak bekerja tapi tak dapat lagi? So far... Tak ada dah. Sebab semua baru-baru lah. Yang lama-lama siapa je yang tak berlakon ni? Afri Syauki? Beto Sherry? Beto dah lah. Oh dah, sorry. Afri Syauki? Afri? Belum, tapi... Tak ada rasa. Dah kot? Dah. Tak ingat lah. Banyak lah kot. Banyak. I ni banyak yang macam satu scene so I dah tak ingat lah. You kena berlakon dengan Cik Man. Baru tahu. Aduh. Last kita my brother suka betul dengan dia. Sikit-sikit. Gaya dia mahal tau. My brother. Jangan macam tu dek. Ya, my brother suka tau. Geram tu macam Yatri ni. My brother selalu macam meleh, senang gitu. Alah kacang lah dia ni. Kuat pengaruh Cikman tu. Okay, filem lokal, tiga. Kalau boleh, filem lokal. Tiga. Mak Kilau tahu dah. Mak Kilau. Yalah, Mak Kilau. Filem lokal eh. Ya Allah, banyak weh. Lima lah bagi. Janji Diana, Sembilu, jangan dulu. Itu minat pasal apa? I minat mencut. Janji Diana. Okay, tak. Sembilu. Okay, tak. Apa kata hati? Apa kata hati? Siapa? Hafiz Okey lah. Kan? Soal hati part tu lah kan? Puteri. Soal hati tak suka? Pasal tol tu. Tol? Mima Zura. Okay. Puteri kan? Puteri Impian? Puteri Impian kan? Tol Gate Girl kan? Okay, tak tahulah. Tol lain eh? Puteri Impian dengan Tol Gate Girl lain eh? Tak, Tol Gate Girl yang suka. Dia jaga tol. Ah. Tol Gate Girl.
I suka cerita-cerita light-light macam tu. Apa kata hati? Soal hati? Eh, soal hati. Apa kata hati aku berlakon memang. Film sendiri. Masuk bakul, pikul. Alah otak kau. Saya tahu satu mungkin yang Dina suka. Oh. Istanbul aku datang. Eh, itulah yang cakap. Lisa Suryani. Yang bukan dia kan? Ya Allah, comel lah. Cerita tu memang best. Comel lah cerita tu. Best, comel. One of Malaysian best. Yes. Yeah, and I like. It's very simple. Yeah, exactly. Kan? It reminds me of cerita apa tau? Emily Goes to Paris. Oh. Series tu. Okay. Ah, dia macam ala-ala feel macam ala-ala. Boleh lah. Betul-betul. Rom-com. And then character dia, and then dia punya wardrobe. I ambil semua tu. I tengok semua tu. Wardrobe dia pun macam very effort. Macam kan filem Melayu semua tak ada yang tengah type mesej WhatsApp keluar dekat skrin kan. Yeah, filem tu ada kan. It's very Gen Y. Dia okay macam ala-ala baru nak masuk TikTok gitu. Bukan gen dia lah. Short film kita pernah buat lah aku. Aku Gen X. Yelah apa? Lagi? Dua lagi lah? Aku kan je. Kan je. Dalam kepala otak ni nak cakap sesuatu tapi tak boleh sebab ada YouTube. Eh, YouTube lah boleh cakap sesuatu. Tak, tak apalah. Nanti kan komen merepek-repek bawah tu. Dah untuk aku lah tu. Kan? Kita kan je. Okay. Sekejap lagi break lah cakap. Apa ni eh? Dua lagi ke? Satu lagi lah. Apa benda kau ni? Film. Oh. Kan nak marah kan? Itulah. Dia punya Madam Wong pun ada lagi tu. Ya. Tak terbuang lagi ni. Tak cleansing. Boleh tak Mas Saleh? Boleh. Ha boleh. Kasih Chana satu. Okey, anak satu je. My Lovely Bones. My Lovely Bones. Favorite movie ever. My Lovely Bones. Bones. Tulang. My Lovely Bones. Romantik lah tu kan? Bukan. Cerita pasal kidnapping, lepas tu dia kena bunuh teenager. Lepas tu dia stuck between two alam. And then cerita macam dia bapak dengan mak dia macam mana cari dia, tak putus-putus cari dia, padahal neighbor dia sendiri yang bunuh. And then neighbor dia ni serial killer. And how this neighbor try to hide her body so that, you know, selagi dia tak ditanamkan, dia punya soul tak naik and all that lah. Benda tu je. And then macam how did the kidnap happen, and then what did the sister do, and then the sister finally knew who killed her, tapi sikit lagi nak kena tangkap lagi sekali, and then mamat ni dah takut, dia lari. Best gila lah cerita tu. Baru nak tengok tapi spoiler lah. I suka cerita-cerita yang macam psycho-psycho macam tu. So if you were to ask me what kind of movies or what kind of characters. So suka tak? So I suka tengok orang bunuh-bunuh tu semua. Tapi ganas sangat. Boleh lah tengok. Memang I suka lah tengok benda-benda macam tu. Tapi macam I suka based on true story. Faham. Jeffrey Dahmer. I suka macam all this, anything that is based on true story. Sports ke, anything. Murders especially I love. Yang terbaru, bukanlah baru sangat pun. Yang terperangkap dalam gua tu kan. Ya, yeah, watch already. Thailand, all three. Kan? Thailand one, I got. The English also, I got. I watch already. The Doko also, I semua, tiga-tiga. Semua ada tengok. So, I memang suka. When it comes to based on true story, memang I suka gila. And I will watch it and I will commit to Google after that. Oh, who's this guy? Oh, where is he now? Ada family still alive ke tak? Or documentary about killers. And then I dah perasan anak lelaki I pun suka. Anak lelaki kan? Dia suka. Dia ikut I suka. And then he would know lah all this, who are these killers, who the name of these killers and why do they do it, you know. Best lah. Jangan dia ikut yang suka apa buat macam-macam sudah lah. Oh no, he penggeli, he muntah kan. Oh dia penggeli. Tak boleh dia tu. I kalau gosok gigi tiba-tiba tergag pun dia boleh macam. So insyaAllah. Okay. InsyaAllah okay. So ada apa lagi?
Next project filem ke tak ada. Nikah Cerai Rujuk akan ditayangkan next year. Kalau korang nak tengok yang bergegar tu kan. Kalau nak tengok sekarang boleh tengok IG. Yang ataupun TikTok. Yang MTV 7 punya tu. Oh, Saka tu masih tayang ke dah habis? You Saka ke? You Saka pun jauh-jauh tu lama punya. Yang terbaru 2022 ada Saka juga kan? Ada apa dengan Saka? Ada apa dengan Saka? Dengan itu? Si... Syihazikin. Syihazikin, masih ditayangkan tak? I don't know. That one is lama already. I mean not too lama lah. Before she had potong rambut. Kelakar dia. She is damn funny. She's so talented, damn funny but very low self esteem. Aku cakap terang-terang eh. Hampa mentau kan. They very so low self esteem. I think because dia selalu orang cakap macam ni, orang cakap macam tu kan. Kau ni tak boleh, tak boleh, tak boleh. Dia ingat dia tak boleh tapi dia boleh. Tengoklah dia sekarang dah ada empire sendiri weh. Betul. Chiha Empire ambil kau. Kan? Siapa nak bagi? Semua buat sendiri. So saya cakap dia, kau jangan nak pandang rendah diri tu eh. Walaupun dia tak tinggi kan. Dia nasi kat. Dia kalau jumpa depan dia memang. Memang. Saya selalu macam orang macam thank you lah kat Dinas, advice. Masalahnya kau ni. Orang cakap macam ni then you have to take it in, is it? Hello, cannot lah. In the industry eh, orang selalu akan jatuhkan kau. Tapi kau, you yang sendiri akan naik sendiri. You yang sendiri yang akan build your own empire. Tengok macam Chia tu. Ada ke orang lain tolong dia? Okay, mungkin ada. Tapi orang that is closest to her. You know? But if you are surrounded by negative, and then negative friends. Chia, kalau kau tengok ni, kau tahulah apa maksud aku. Tengok Chia. Negative friends, then kau tahulah macam mana nak nyahkan orang-orang tu daripada hidup kau. Betul. Nyahkan. Bukan nyah ya. Yang bukan nyah. Nyah ni kita perlu. Dior makeup pun penat. Tak ada dua orang makeup kita tak cantik. Tapi Syiha ni kalau jumpa depan-depan pecah tau. Oh yo, she's crack lah. Kau pernah jumpa ke? Kita orang dulu sama-sama masuk. Jangan lupa lirik musim ketiga. Ya Allah. Ini orang tua baru nak up. Lumer. Okay. Ada apa lagi guys? Jomlah kita order makan. Ada apa nak tanya lagi? Aku. Okay, terima kasih lah kita tak. Terima kasih lagi dengan Puan Dinas Mokhtar kita. Sebab satunya sudi bersama Rasa Semanja. Dan keduanya sudi memberi ruang kafe yang sangat selesa dan menarik. Sudi nak belanja makan dan minum. Belanja kan? Datang kedai kita. Kita boleh belanja dia. Boleh je apa adalah. Tapi kan tak sangka Dinas ni dia macam kelakar lah juga. Sad kan boy. Dia macam boleh lah yang masuk kepala. Boleh lah geng raksasa kan. Boleh geng raksasa kan. Tak geng tak, korang tak muncul kat sini. Kan betul kan. Tiba sebab tak kena ajak. Geng raksasa siapa tu? Kan. Berani kat atas sini cik. Tapi kita boleh masuk dalam resume lepas ni. Dinas Mokhtar kenal kita. Betul kan? Minta kerja kan? Okay. Kau datang sekarang, tak datang siap aku bakar makan. Ada more lagi. Mantau ada projek apa-apa lepas ni kan? InsyaAllah. Boleh link together-gather. Apa bendanya? Sekejap lagi apa Dinas Butik Cafe buka. Korang kena datang lagi eh. Kita boleh cerita lagi. Banyak benda lagi tak cerita tau. Yang dekat Shah Alam tu kan? Apa Seksyen 13 tu? Amira Residence. Boleh. Roger tahun tu kan? Tak payahlah nak repeat. Datin dengar kan kat atas. Kau ni kau hafal lah. Dahlah, bye. Okay, thanks for watching guys. Terima kasih. Jangan lupa subscribe. Ya, itu penting. Tak subscribe. Kau tak subscribe apa? Kau datang di rumah, kasih potong lah. Subscribe apa? Subscribe Dinas Mokhtar. Allah. Dia nak promote kita. Okay. Dinas Mokhtar lah, apa promote dia apa-apa. Kena macam tu kan? Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak. Ni. Hosek fun. Hosek ni ho ye. Ni ho ye. Shaolin Kung Fu ho ye.
Ni nampak menjanjikan ni. Memang betul-betul sedap. Memang betul-betul padu. Eh, korang kena datang.